Keputusan yang dipetua Dewan Rakyat Tan Sri Dr. Johari Abdul mengekalkan 6 kerusi bekas ahli Parlimen Bersatu tidak akan mengancam kewujudan dan fungsi parti politik dalam negara. Keputusan itu juga dibuat berdasarkan kuasa yang dimiliki beliau. Mr. Speaker is clearly authorized by the Constitution Article 49A to determine whether a seat has fallen vacant or not. Now, Mr. Speaker obviously cannot act arbitrarily. He does not have an uncontrolled discretion. But at the same time, he is not a rubber stamp of the party that informed him of the vacancy. He has a controlled discretion. He has to look at the Constitution as a whole, especially Article 49A. Minggu lalu, Tan Sri Dr. Johari memutuskan 6 bekas ahli Parlimen Bersatu yang mengisytiharkan sokongan kepada Perdana Menteri kekal sebagai wakil rakyat serta tidak perlu mengosongkan kerusi kerana pindaan Perlembagaan Bersatu bertentangan dengan Peraturan Perlembagaan Persekutuan dan Parlimen.